Baiklah okay tuan-tuan ha? Eh, Orang ni tak puas hati Macam-macam benda dia buat eh. Waalaikumsalam ya Demokrasi terpimpin Okey tuan-tuan eh. Jadi tuan-tuan eh, Jadi kita beritahu kedudukan Kedudukan India Muslim ni Dalam negara kita Dia bukan sikit tuan-tuan eh, Dia ramai Macam bini saya Dia malabar Dia punya Komuniti dia pun lebih kurang Satu puluhan Satu perpuluhan berjuta Dia saya kira Dia lima persen lah Lima persen kan India Muslim kan baba nyonya kan depa ni lebih kurang 5% dia punya kedudukan dia lah Dan dia punya pengundi depa lebih kurang 3% So dia punya kedudukan dia lebih kurang 1 million something jugalah And so ramai Apa yang jadi masalah Di dalam kedudukan mereka ni uh. Uh, Selalunya mereka ni eh, Masalah yang dihadapi oleh mereka adalah daripada sudut jaminan politik dan kedudukan politik bagi India Muslim. So India Muslim ni kalau kita tengok daripada sudut sejarah tuan eh. Depa datang bukan depa mai India Muslim ni depa bukan mai nak kapal dengan British kan tak? Depa mai daripada kurun ke-15 kan Malabar ni. Malabar depa mula bertapak di di Melaka depa panggil sebagai lebai-lebai yang bawa Islam tu lah kan. So depa mai daripada kurun ke-15. Cuma masalah mereka yang dihadapi kan, eh, Mereka, anak-anak mereka dan sebagainya kan, eh, IC mereka tu kan, eh, Walaupun mereka Muslim IC mereka tu dia tulis India India Muslim lah Mamak lah mereka panggil Macam bini saya lah Bini saya dia IC India kan, eh, Suat so, mana India Muslim So masalah mereka kat situ kan, eh, So mereka ni Suara mereka ni Agak mereka nak berjuang pun susah kan, eh, Kalau mereka nak piduk Nak piduk dengan mana kan Mereka nak pergi register sebagai ahli UMNO pun Tak ah, boleh sebab ahli biasa UMNO dia mesti Melayu. Kan dia mesti Melayu. India Muslim tidak dibenarkan menjadi ahli UMNO. So dia nak duduk dengan siapa? MIC. MIC India saja. Kan India saja. So dia nak duduk dengan mana? Kan jadi dia tidak ada Pilihan lah untuk dia nak duduk kat UMNO tak boleh. Duduk kat MIC pun tak boleh. Eh, jadi dia nak pergi kat mana-mana pun susah. Eh, so sebab itulah dia punya masalah utama hari ni. India Muslim adalah dia jaminan dia daripada sudut politik. Dan mereka ni ekonomi mereka memang Bagus lah kita tahu banyak kan Pelita, jasmin and Dan sebagainya ekonomi memang mereka tak apa nak risau sangat lah kan? Mereka cuma nak nak daripada segi kestabilan politik lah Jaminan Daripada sudut suara mereka And so macam mana mereka nak berjuang ni daripada sudut pendidikan anak mereka dan sebagainya Mereka ni Muslim kan? Dan mereka ni bukannya migrasi kan? Mereka bukan Mereka ni migrasi lah Orang kata apa bukan migrasi British Ha, bukan beritih buat masuk mai. Ha, mereka ni mai daripada zaman Melaka dulu. Ha, ada kampung dan sebagainya. Dan so, ini yang jadi masalah lah. So, kan, tuan kan. Benda ni dapat diselesaikan tu. Saya katanya indahnya perlembagaan bersatu ni. Ha, sebab masalah mereka ni dapat diselesaikan dengan Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Ha, sebab di dalam duduk di punggung je. Haan, sebab di dalam Parti Peribumi Bersatu Malaysia ni ada jaminan untuk mereka. Ha, sebab mereka ni tidak dikelaskan sebagai sayap bersekutu dan sebagainya. Dan mereka boleh menjadi ahli biasa. And so mereka boleh buat. Mereka punya sendiri lah. India Muslim punya cawangan sendiri. So mereka boleh berjuang bagi sudut Depa punya politik dan sebagainya. And so satu-satunya parti yang mereka boleh masuk adalah satu lah. nah sebab tu saya duduk sembang dengan mereka tadi. Walaupun saya... Kan, duk rasa macam betul tak betul aku cakap ni. Lepas tu saya check lah dengan ada masa dia pemain hari tu. Ada ada ni kan, uh, khusus. Kan, uh, jadi dia bagi tahu lah tentang kedudukan ni. Dan dia mengesahkan, ya betul ya. Eh, India Muslim boleh jadi ahli biasa. Di dalam bersatu. Uh, so, dekat sini selesailah masalah dia kan. Dia nak berjuang. Kan, sebab masalah ni tuan-tuan. Daripada ada seorang lah dulu. Ada pakcik ni. Nama dia Abdullah Din. Kan, lah ni dia dah arwah dah. Kan? Dia duduk mengadu tuan-tuan. Kan? Tuan. Dia duduk mengadu kat... Ayah lah tuan-tuan. Dia beritahu apa? Sangkut tuan-tuan eh. Dia beritahu, dia kata anak dia ni nak masuk universiti pun susah. Sebab apa? Sebab dia punya kedudukan India Muslim tu saja. Kan? Mamak punya kedudukan dia. Ya? Dia nak masuk UITM susah. Kan? Dia nak masuk apa nama... Dia nak masuk apa nama ni... U mana-mana pun susah. Disebabkan status mamak dia tu ya. Kan? So benda ni berlarutan berpuluh tahun. Zaman ni Abdul Syukur Cina Muslim ya dia pun boleh jadi ahli biasa juga mualaf semua boleh sebab parti bersatu menjamin kedudukan Islam tu ha, menjamin kedudukan Islam tu lah And so dia boleh jadi macam orang biasa adalah platform dia untuk dia untuk dia berjuang kan ha, bukan dia duk pi jadi orang kata apa semata-mata duk fan eh duk kat belakang jelah ha, kan macam Maidin dan sebagainya lah yang duduk di belakang Mahadir dulu kan Maidin Pelita apa nama Yasmin ha, semua tu kat belakang Mahadir kan dia nak pergi depan susah kan so inilah peluang dia bersatu punya perlembagaan memang menjamin kedudukan negara bangsa sebab tu saya nasihatkan kepada orang semua untuk membaca perlembagaan parti kan so bila dia baca barulah dia akan tahu tentang kedudukan dan sebagainya ah wabaiku kepada sesiapa yang memberi salam insyaallah tuan-tuan eh? Eh Dan syarat yang saya buat lah ni untuk bagi penerangan lah. Kau ada mamak-mamak kat sini. Mamak-mamak <gul> kan? -mamak macam bini saya lah kan. kan? Mana tahu kau ada mamak-mamak kan. So, mereka rasa lah mak aku nak berpolitik pun. Bukan ada aku punya uh, secure dan sebagainya. So, dia bolehlah join dekat satu eh. Sangkut-sangkut lah abang Kan? Eh. Biasalah Ha? Eh. Biasa. Hari Senin ni. Baru nak pergi mengubat. Hari Senin ni nak pergi mengubat Ha? Eh. Uh, Kak tengkok dengan dada. Kan uh, sebab dia jadi sesak nafas dan juga ha, uh, urat lah. Ha, sebab ada benda lah. Ada benda something tak kena. Ustaz, apa nama Ustaz Alik dah mengubat dah hari tu. Ha, cuma dia duk jauh. Ha, susah lah yang sebelum-sebelum ni pun Ustaz Alik mengubat. Sebelum-sebelum ni saya duk piampang Ustaz, uh, apa nama, Ustaz Alik yang duk buang. Ha, dan uh, macam ni Duk jauh hari Senin ni lah kan. Hari Senin ni ada Ustaz lain pula buat. <laughs> Ustaz Syifak. Ha, uh, ha. Mama okey lagi EXP alien ah, ha? ismi alien. Hari-hari kena santau kan? Kan, ha? tu saya tak pastilah kan orang hantar kan ha? dia bukan hari-hari kena buat. Kan, ha? biasalah tuan. Semalam saya nak tidur pun sukar semalam. Ha, ha? Itu yang sepatutnya. Salah apa benda Rafif petani tiga menyuruh? Yang ha? tu malam tu saya ulas ah. Ha, ha? ni tentang kedudukan mamak muslim dengan baba nyonya. Kan ha? ha? sebab mereka ni tuan, tuan daripada sudut sejarah tuan kalau Tuan-tuan belajar bab sejarah lah. Ha. Mereka ni bukannya ni. Mereka main lama. Semoga baik-baik. Ha? Amin I kan. Mereka ha. ni main lama dan mereka ni lah yang membawa Islam. Kan. Ha. Mereka ni main daripada India. Ada tempat dia nama apa. Ah ha. apa nama tempat dia saya lupa lah. Dia main. Dia bawa Islam. Ha, dia sebarkan Islam. Ha, so masalah mereka ni berlarutan lama sejak merdeka kedudukan mereka ni. Tak tahu duduk tak mana. Mereka ha. nak piduk dengan India pun. Mereka bukan boleh piduk dengan India. Mereka India Muslim. Kan? Dia pun nak pergi duduk dengan sini pun apa nama sukar. Kan? Sebab apa nama menjamin kedudukan Melayu saja. Kan? So mungkin sebelum ni mungkin dia pun boleh pergi duduk dengan PAS. Saya tak pastilah mungkin PAS dia dia buka untuk semua kot rasa. Kan? Ha, calon MP kawasan Sungai Tiang. Oh tu bukan saya lah. Saya bukan nak pergi bertanding. Saya tak minat bertanding. Ha, janji pencerahan je lah. Ha? Tak apa-apa. Tak pencerahan dia ilmiah. Ha? Ha, han buat handai mat oh lah. Ha? Buat pandai apa kan? Ni adalah berdasarkan kajian. Saya pergi jumpa dengan mereka tadi. Eh, saya pergi jumpa dengan mereka. Minggu depan mereka akan buat mesyuarat. Nah, saya pergi jumpa dengan mereka. Dan mereka sendiri yang bagi tahu. Eh, nah, mereka kata mereka ni malas nak involve... politik dan sebagainya. Sebab apa? Daripada sudut jaminan. Eh, kedudukan mereka. Eh, daripada sudut ekonomi. Mereka memang duit banyak orang. Mereka nak heran apa? Eh, datang daripada Malabar ke apa ke? Eh, Malabar, Malabar. Daripada sudut sejarah dia pemain daripada Malabar tak silap saya. Kan, King of Mamluk. Bumi Putra lah dia orang ni tak bukan. Depa bukan Bumi Putra. Ha itu hang kena tahu. Depa masalah depa banyak dah. Kan, depa masalah depa banyak ah. Depa ni masalah. Kalau hangpa dengar depa punya masalah tahu banyak. Depa punya depa punya daripada segi kedudukan depa ni. Kan, masalah depa banyak. Kan, eh, bukannya sikit punya masalah. Kan, eh, ha dalam perlembagaan Malaysia apa status mereka? Dalam Perlembagaan Malaysia, mana ada status ni? Uh, Haa, ni. Eh, apa? Dalam Perlembagaan Malaysia, cuma ada cerita tentang Melayu dengan Anak Negeri, Sabah dan juga uh, Sarawak, ya. Mamak mana ada. Mamak dia, uh, belum ada cerita lagi lah. Haa, so kalau kita nak masukkan di Dalam Perlembagaan tu, agak mustahil lah. Kan? kalau nak masuk dalam Dalam Perlembagaan, dia akan menimbulkan Banyak benda yang orang akan petikai. Kan, ha, so daripada sudut dan mereka ni bukan ramai mana pun Dia lebih kurang 5% je yeah. Dan 5% pun ramai juga lah kan Ramai juga lah Kan, ha, uh, itu yang mereka nak tahu tu Kan, Akira Hakisi ha, uh, Mereka datang daripada Malabar India Ya, yeah, Malabar, King of Mamluk Kan, ha, uh, mereka main daripada Malabar Kan, so kalau kita berjumpa jumpa mereka Itulah yang mereka kata Selama ni mereka digunakan Kan, ha, uh, dijadikan sebagai Apa nama Handa dan sebagainya Kan, ha, so susah depan nak ni. Ha, daripada sudut memang tuan-tuan kalau saya baca balik perlembagaan M1, memang saya nampak perlembagaan M1 ni dia nampak indah dia sikit. Indah daripada Amno uh, UMNO dengan ataupun hak lain punya perlembagaan lah. And, indah dia sebab apa? Dia menjamin kedudukan negara bangsa. Apa yang penting tuan-tuan sekarang ni bila kita pergi zaman moden, ni mungkin malam ni lah kan akan di di orang kata apa? di di hujahkan malam ni. Bila kita pergi ke zaman moden, kan, eh, bukan masalahnya untuk kita bawa perjuangan rasialisme. Sebab apa tuan-tuan? Kan, eh, apa yang kita buat ni akan digunakan oleh pihak lawan. Kan, eh, sebagai contohnya orang yang menggunakan ideologi Stalin ataupun orang yang menggunakan ideologi Nazi ni, kan, eh, Nazi ni memang kita tahu dah dia perang atas orang lain punya strategi. Kan, eh, nah, kalau kata kita dok main tentang uh, isu rasial, kan, eh, itu yang menyebabkan kaum kat dalam Malaysia ni pecah. Kan, eh, bila kaum kat dalam Malaysia ni pecah ideologi mereka ni akan berkesempayan. Ideologi mereka adalah untuk apa? Kan untuk ambil kesempatan di atas apa nama ni kan kaum-kaum yang pecah kat Malaysia ni. Kan tu ideologi asas depa. Kan so depa nak bagi orang musuh tentang agama, kan nak bagi orang musuh tentang bangsa dan sebagainya. So zaman sekarang ni memang apa yang di, di, diperlukan adalah kan hak-hak yang yang mesti uh, equal lah yang mesti equal equal tu bukan maksudnya and sehingga sehingga nak nak ambil hak istimewa orang Melayu dak equal ni maksudnya yang apa orang kata apa layanan istimewa kalau kita tengok daripada sudut perjanjian rit kan kalau kita tengok tentang apa nama perjanjian hobot sendiri pun kan orang Cina orang India mereka tidak pernah pertikai tentang hak istimewa orang Melayu depa tidak pernah pertikai kan depa nak abang kata depa pun nak jadi orang yang kaum asal dan sebagainya dak Ah ha, mereka tak pernah petikai cuma mereka nak nak layanan yang sama rata. Kan ha, layanan yang sama rata ni maknanya layanan sebagai rakyat Malaysia. Ah ha, bukan kata mereka nak claim kata Malaysia ni had had dia punya dan sebagainya. Kan so bila kita bagi layanan yang berbeza, kan ha, layanan mengikut bangsa ataupun kita boleh klaskan sebagai ha, perjuangan rasialisme ni, itu yang menyebabkan orang lain menggunakan asas ni. Kan ha, apa nama sebagai contohnya DAP dan sebagainya. So mereka ambil apa nama kelemahan tu mereka menggunakan sebagai mereka punya ideologi perjuangan. And so mereka menggunakan hasutan nak claim apa nama perjuangan bangsa kan untuk untuk bangsa India dan bangsa China dan sebagainya. Kan itu yang depa buat. And ini adalah ideologi Nazi lah. Kan ideologi Nazi ini ideologi yang berkonsepkan benci kepada bangsa dan juga benci pada agama. Kan? Ini yang dibawa oleh kan? apa nama Linki Siang. Mao Zedong lah. Kan? <laughs> Mao Zedong ni memang asas dia. Asas ideologi dia. Kan? Asas ideologi dia. And, itu yang mereka buat sistem kasta dan sebagainya. Itu yang mereka gelar kan? orang Melayu mundur dan sebagainya. So, kalau kata kita nak survive. Kan? Uh, orang kata apa? Kalau kita nak sebut tentang Malay survival dan sebagainya. Kan? Mestilah uh, dalam perjuangan Malay survival ni. Kita kena pastikan semua bangsa kat Malaysia ni menikmati hak yang sama. Sebagai rakyat Malaysia. Hak yang sama tidak, orang kata apa, tidak semestinya kan, menggadaikan hak-hak yang lain. Dan sebagai contohnya hak istimewa orang Melayu, dan kedudukan bahasa Melayu dan sebagainya. Dan berpuluh tahun tuan-tuan, berpuluh tahun merdeka tidak ada lagi. Dan tidak ada lagi dan orang yang mempertikai tentang kedudukan hak istimewa orang Melayu, tidak ada lagi orang yang mempertikai tentang kedudukan bahasa Melayu. Kalau kita baca pun penulisan-penulisan yang mereka buat lah kan, tentang equality. Kan, race equality, religious equality, semuanya apa benda? Semuanya benda yang direka-reka. Kan, semua benda yang direka-reka. Kalau kalau kata kita membaca laporan mereka tu sendiri, semua benda direka-reka. Kan, semua benda yang keluar daripada asas perlembagaan. Kan, ada yang kata apa nama, apa nama kaum India kena tindas. Kan, sukar nak mohon kerja kerajaan. Ada yang kata apa nama kaum Cina di pinggir kan eh, tidak mendapat orang kata apa macam-macam lah. semua benda tu direka-reka. Sebab apa? Kan eh, sebab apa? Sebab a eh, orang kata apa kan. Eh, kalau kita berjuang tu kan eh, orang kata apa teknik yang kita guna, strategi yang kita guna tu menyalahi dan menyakitkan hati orang lain. Ha eh, dia setengah orang tuan, tuan, dia bukan suka kita nak panggil dia bangsa Cina, bangsa India. Dia bukan suka. Dia suka digelar sebagai orang Malaysia. Eh, sebagai contohnya kalau kita pergi di sebelah Borneo. Dia gelar diri dia sebagai kan, orang Borneo. Kan, dia bukan kelaskan diri dia sebagai Iban ke, Melanau ke, tak. Kan, dia beritahu dia orang Borneo. And, bila kita tanya kepada dia etnik apa, barulah dia beritahu. Kata dia uh, Melanau ataupun dia Iban dan sebagainya. Sebab tu kalau kita pergi belah Borneo, kan, dia boleh duduk aman sentosa. Kan, semua boleh duduk. Mereka kat sana etnik lagi. Ramai tuan-tuan. And dengan dengan penannya, dengan melanaunya, dengan iban-nya, dengan kadazannya. Macam-macam etnik. Tetapi mereka boleh duduk aman sentosa. Mana ada bergaduh apa nama etnik? Eh, mana ada bergaduh, orang kata apa? Bergaduh perkauman dan sebagainya. Mana ada? Eh, sebab apa? Sebab mereka mengutamakan apa nama kedudukan sebagai horneo tu. Apa-apa pun horneo. Macam tu juga dekat Senanjung. Eh, apa yang perlu kita utamakan adalah Malaysia. Okay, yang lain And, okay. And, orang lain semua hormat. Dia hormat tentang kedudukan. And, uh, hak istimewa orang Melayu. And, hormat tentang kedudukan. Apa nama ni. Bahasa kebangsaan sebagai bahasa Melayu dan sebagainya. Cuma kita tidak perlu. And, nak huraikan setiap hari. And, bila kita duk huraikan setiap hari. Kita duk kata perjuangan Melayu. So, bangsa-bangsa yang lain ni akan rasa macam kecil hati. And, rasa macam mereka ni dipinggirkan. Rasa macam mereka ni ditindas. And, dan sebagainya. Macam isu Kuwait lain macam isu kuil. Isu kuil ni tidak ada kena mengena langsung dengan apa nama kebencian agama. Kan mana ada kena mengena dengan apa nama kebencian kaum. Kan DAP dia boleh ambil uh, point isu kuil ni dia boleh dijadikan sebagai sentimen kaum. Dia boleh jadikan sebagai sentimen agama. Sebab apa? Sebab apa nama penerangan yang dibuat tu. Penerangan yang yang dibuat tu mencorakkan diri kita apa yang kita bawa adalah seolah-olah kita ni kan apa nama nak bawa apa nama ideologi yang macam white apa nama white apa nama uh, yang uh, Amerika punya ideologi yang bawa kan nasuk so, itu yang menyebabkan mereka ikut kan apa yang DAP cakap dan sebagainya ini yang masalah dia bila kita sembang tentang ideologi itu yang perlu kita tahu kan ada orang yang berdasarkan angka data dan sebagainya benda ni semua bullshit Eh, nah, so dia kena pergi kepada benda yang sebenar, hakikat yang sebenar lah. Sikap manusia tu. Eh, sebab apa dia patolak tolak kita. Eh, nah, orang kata apa, sebagai contohnya. Eh, Mama, China, India. sebab apa dia tolak? Eh, kalau nak, kalau kita nak fikir apa nama daripada sudut ekonomi. Mereka ni millionaire. A. Eh, dia millionaire bukan dia nak minta apa-apa dah -apa kat kita. Kut dia pun nak minta hantuan berim. Dia bukan anak berim. Dia bukan anak air sinar. Dia bukan anak moratorium dan sebagainya. Kan? Sebab apa? Mereka ni ekonomi mereka dah banyak. Kan? Harta. Ui, mereka harta. Rumah mereka harga berapa? Juta-juta. Mereka bukan anak dah. Rumah prima ke apa? Mereka bukan anak. Mereka tidak memerlukan. Apa benda yang mereka perlukan? Pengiktirafan. Sebab tu kalau kita tengok daripada perjanjian RIT, kita tengok daripada perjanjian Kobot dan kita tengok daripada perjuangan-perjuangan yang menyebabkan kan, asas kepada kebencian kaum dan agama ni, semuanya berasaskan kepada pengiktirafan. Dan mereka rasa bahawa mereka tidak diiktiraf. Dan macam tu juga dengan uh, Baba Nyonya dan sebagainya. Mereka rasa bahawa mereka tidak diiktiraf. Kan? Tuan-tuan bayangkan. Kan? Di sudut apa nama negara kita tafsiran bagi mereka ni adalah mereka ni adalah pendatang. Sehingga hari ni sehingga hari ini dan walaupun mereka kan apa nama ni uh, orang kata apa kaum yang menyebabkan ekonomi kan apa nama yang memegang ekonomi dan sebagainya tetapi masih lagi mereka ni dikenal sebagai pendatang sebab tu kalau sebab tu saya bagi tahu kalau kita nak selesai masalah orang kita kena letak diri kita kat tempat dia kalau kita letak diri uh, uh, apa nama diri kita kat tempat dia barulah kita akan rasa kan barulah kita akan rasa dan bila kita nak fikir tentang kedudukan ni kita tidak boleh duduk di dalam apa nama uh, orang kata apa kita tak boleh apa nama hikap kecil kan sikit-sikit oh dia akan gugat kedudukan orang Melayu dia akan gugat kedudukan bahasa kebangsaan dan sebagainya kan ini yang jadi masalahnya kan sebab kita tidak kaji kan lepas tu kita oh, buat kepala tau oh bila kita buat benda ni and, mereka akan tindas orang Melayu kan dah kan nah, uh, bukan macam tu kalau tak ada DAP pun sama juga yang makan rasuah tu ada banyak fikiran ajakan lah tu kan uh. Cina DAP macam mana api? Kan? Dia DAP ni dia menggunakan sentimen. Dia cuma berjuang atas isu sentimen. Bila dia tengok orang Melayu membawa kepada isu berkaitan dengan Melayu. So dia akan create ideologi. Ideologi apa dia bawa? Ideologi yang dia pakai adalah Nazi apa nama? Nazi punya ideologi. Benci kepada agama dan benci kepada agama dan juga benci kepada bangsa. And so, itu yang dia create. Dia create apa nama perjuangan ber, Beralaskan bangsa. And orang India mesti pejuang tentang orang India. Orang China mesti pejuang tentang orang China. Dan dia menggunakan konsep yang sama. And kalau kita tengok, Nazi punya konsep apa dia? One, uh, one nation, one people. So, apa yang AAP bawa, benda yang sama. Malaysia for Malaysian. Dia hey, cuma ubah sikit ya, konsep tu. Dia cuma ubah konsep tu sikit. Ya. Dan sedangkan, semasa perlembagaan dibuat, sebab tu saya kata, semasa perlembagaan dibuat, yang terlibat di dalam pembuatan perlembagaan ni adalah India pun ada, orang Hina pun ada, orang Melayu pun ada. Dan cuma kita nak jelaskan tu daripada sudut perlembagaan. Bukan kita nak, hari-hari kita duk sebut tentang Malay survival, Malay survival. Dan <laughs> sampai kita Hina bangsa lain dan sebagainya, tu bukan perjuangan bangsa. Kalau kita nak berjuang tentang bangsa kita, Kan? macam sebelum ni lah penulisan yang pernah saya keluarkan, kalau kita nak berjuang daripada sudut realisme tak salah sebab semua bangsa daripada sudut nature kan? daripada sudut semula jadi kalau dia lahir dalam bangsa apa nama India dia akan memperjuangkan bangsa India kalau dia lahir dalam bangsa Melayu dia akan memperjuangkan bangsa Melayu kalau dia lahir di dalam bangsa China dia akan menjuangkan bangsa eh, apa nama bangsa dia. Ini adalah hakikatnya sebenarnya yang mana nature semula jadi. Semua orang ada sifat yang, yang macam tu. Sebab itulah orang Chinese dia akan and, mengutamakan bangsa dia. Kan? Orang Melayu pun akan buat benda yang sama juga. Benda tu tidak salah. Kan? Tidak salah sebab apa tu adalah sifat semula jadi manusia. Mana orang boleh lahir dalam bangsa Melayu lepas tu dia nak bagi tahu kan no problem dia akan mengutamakan India dulu. Pembohong kuat saya dia saya boleh label dia ni pembohong sebab tu adalah sifat semula jadi manusia macam tu juga apa nama dengan anak di orang kata apa anak sendiri dengan anak orang lain kalau kita ambil anak sendiri dengan anak orang lain hak mana lebih utama anak sendirilah hang buat hang, hujah pilih apa pun hang tetap akan mengutamakan anak hang juga sebab apa ni sifat nature kan macam tu juga bila melibatkan apa nama apa nama racial issue Eh, nah, jadi kalau kita perjuangkan bangsa kita daripada sudut macam mana? Eh, kita nak bagi bangsa kita berjaya. Kita sembang tentang bagaimana nak menjayakan bangsa Melayu. Macam mana nak create orang Melayu yang hebat? Macam mana nak create industri uh, apa nama yang dimiliki oleh orang Melayu? Benda tu tak salah. Tapi yang jadi salahnya hari ini kita menggunakan asas racial ni untuk menindas kaum yang lain. Macam mana? Kita hasutkan benci kepada China. Kita hasutkan apa uh, nama benci kepada India. Ini yang salah dia. Ini yang salah. Okey, kita sekat depa, kita anu Itu itu yang menjadi salah. Dan akhirnya kesan dia apa? Kesan dia. Kesan dia adalah dia akan jadi kebangkitan dan perkauman. Dan apa nama populasi mereka ni akan bertambah. Dan sebab apa? Mereka beranak pinak dan sebagainya. Apabila bertambah dan banyak maka mereka ni akan berdendam. Dan bila mereka berdendam, maka apa yang akan berlaku? Kan mereka akan cuba buat macam-macam benda lah kan mereka akan serap ideologi yang yang pelik-pelik macam eh, apa nama ideologi apa nama marxism kan ideologi apa maoism dan sebagainya untuk apa kan untuk memastikan kedudukan bangsa mereka sebab apa sebab benda ni bermula asasnya daripada perjuangan yang salah kan bila perjuangan tu dia pergi ke situ maka mereka mereka, mereka pun akan buat benda yang sama And so, kalau kita nak sembang tentang perjuangan bangsa, maka kita kena memartabatkan bangsa kita dalam masa yang sama kita tak boleh tindas bangsa lain. Eh sebab apa negara kita adalah negara majmuk. Kan kita ke arah negara kan bukan ke, ke arahlah negara kita ni adalah and, negara Malaysia yang pelbagai kaum. Kan Eh uh, uh, ada tangan yang tak gua jawab meniup perkauman sempit and, sebab tu kita dak bila sebab tu saya kata kan prinsip ideologi yang digunakan oleh DAP dia memang akan play atas strategi yang dibuat oleh kan, pihak lawan dia. Sebab apa? Itu memang asas perjuangan Nazi. Nazi, kan, Hitler cakap apa? Hitler cakap the best strategi kan, dalam peperangan adalah kita bermain atas strategi pihak lawan. Tu Hitler cakap. Kan? So, bila dia ambil ideologi Hitler, bila dia ambil apa nama ideologi Hitler maka benda tu yang dia buat, kan benda tu yang dia buat dan benda yang apa nama benda yang dia create tu adalah asas dan silap yang yang mana perjuangan yang yang sebelah sini. Kan. Ha. sebab itulah kita kena berhati-hati. kita kena berhati-hati. jadi bukan kita boleh ni. Melayu yang melingkup, Melayu dah Melayu dah ramai ni Pemuda ni? Rashid Cik ni dia ni rohinya ke apa? dia rohinya ke apa kan? Macam kita duduk kat universiti kat lah tuan-tuan. Kan? -tuan. Eh, apa masalahnya bila ada orang India, orang Cina dan sebagainya. Kan? Eh, itulah menjadinya asas untuk berjaya. Kan? Eh, bersaing kan? Bersaing dengan orang Cina, bersaing dengan orang India kan? Apa masalahnya? Kan? Eh, ini eh, Dia punya takut dia. Kan? Eh, sampai dia sekat. Dan apa yang dia sekat tu akan menyebabkan orang benci. Kan? Eh, ha, eh, DAP lah kawan PPBM. Benda ni. Azhar Ay. Kan, ah uh, itu yang kita kena belajar lah tuan eh, kita kena belajar. Sebab tu kan kalau kita tengok DAP boleh menang kerana apa? Kerana isu sentimen. Kan dia main sentimen perkauman. So kalau kita nak berjaya kita kena main atas isu dia balik. Kan macam sekarang ni DAP dia buat apa? Tsunami orang India. Sun apa nama tsunami ni kan? Ah uh, jadi macam mana kita nak lawan ideologi dia? Kita kena buat macam mana? Kan tsunami orang Malaysia. Kan tsunami orang Malaysia. Itu kita kena buat sebab kita nak lawan dengan Nazi punya ideologi, kita kena main atas ideologi dia. Ideologi dia apa? Kan ideologi dia adalah and benci kepada agama. Kan benci kepada agama. Kan apa nama benci kepada kaum. Kan dia create lah kan untuk apa? Kan apa nama ngomeng berucap apa? Kan untuk mengembalikan hak orang Chinese. Kan mengembalikan hak orang India. Kan so kalau kita nak menang dengan depa kita kena main atas ideologi dia. Macam mana kita nak main atas ideologi dia? Kan kita kena bawa sebagai membina negara bangsa. Semua duduk sekali. Kan orang Cina, orang India, orang Melayu. Kan kita berjuang sekali. And dia jam Kan? <laughs> kan? Dia je Macam mana dia nak berjuang? Kan? Macam mana dia nak berjuang? Kan? sebab dia membawa kepada hasutan. Kepada... Itu yang itu yang zaman Tun Razak. Kan? Benda tu yang dia buat. Kan? Bila DAP bawa kepada hasutan yang, yang menyebabkan kepada tragedi apa nama ni 1969. Apa yang Tun Razak buat? Dia buat rukun negara. Kan? Apa makna rukun negara? Rukun negara maknanya okey semua hangpa boleh menganuti agama. Kan apa nama maksud yang pertama rukun negara. Kan kepercayaan kan kepada Tuhan kan maknanya semua agama kan hang boleh anuti agama hang kan dia menjelaskan apa yang ada di dalam perlembagaan kan hang nak anuti agama Buddha tu masalah hang hang nak anuti agama Kristian tu masalah hang hang, hang, hang nak anuti agama Islam tu masalah hang. sebab apa ada freedom of religious and, lepas tu apa lagi kan ada banyak benda di dalam rukun negara yang buang ideologi yang buang ideologi yang dibawa oleh DAP itu yang dia buat Eh, sebab apa? Kalau kita nak menang dengan dia, bukan kita boleh buat strategi. Eh, dan dia akan menggunakan strategi kita. Mampu ya? Eh? Kan? mampu kita nak lawan dia? Itu yang Hitler buat. Hitler buat yang tu lah. Eh? buat strategi dulu. Lepas tu, dia akan hantar risikan untuk cek yang punya strategi. Bila dia cek yang punya strategi, dia akan play atas yang punya strategi. Mampu Sampai bila? Han tak boleh menang dengan dia? Eh, sampai bila? Han tak boleh menang. Susahlah untuk Han nak menang dengan dia. And, kecuali kalau Han, han Menunggu dia pula buat strategi lepas tu hang play atas dia punya strategi. And sekarang ni semua orang tahu and strategi dia apa benda? And strategi dia benda tu je. Kan so, ni sekarang ni semua kena main atas dia punya strategi. Kan so kena buanglah sentimen-sentimen yang plek-plek ni. And kalau kita nak menang kan apa? Kan. Nak menua nak, nak, nak berjuang sekali mesti kena bagi sama rata. Mereka bukan nak berjuang buta je. And, di, di dalam sejarah start daripada start lah. Start eh. Start daripada Perjanjian Hobot tahun 1957, eh apa nama start daripada Perjanjian Raid 1957, sampailah Perjanjian Hobot 1963, kalau kita baca intipati Perjanjian tu, tidak ada seorang pun orang Cina yang pernah minta untuk gadaikan kedudukan hak istimewa orang Melayu. Tidak ada. Malah di dalam Perjanjian Hobot sendiri, mereka meminta kedudukan anak negeri Sabah dan uh, Rawak diiktiraf. Kan, yang orang kata apa bersamaan dengan orang Melayu. Mereka bukan minta untuk dia sendiri. Bangsa dia. Yang dia risau apa benda? Yang dia risau adalah daripada sudut pengiktirafan. Dia risau, dia takut dia dikenalkan sebagai second cluster citizen. Ataupun dia tidak mendapat layanan istimewa. Bila kita sebut tentang layanan istimewa. Layanan, eh, apa nama? Bila kita sebut tentang layanan sama ah, rata. Kan, ah, dia bukan bermaknanya akan menindaskan yang lain. Tak. Kalau kita ah, apa, bercakap daripada sudut layanan sama ah, rata kan dekat dalam perlembagaan jelas kan uh, berkaitan dengan perkara 8 apa nama berkaitan dengan agama kan di dalam perkara apa nama di dalam artikel 3 clause 1 dia bagi tahu Islam adalah agama persekutuan kan tapi agama lain boleh diamalkan secara aman kan itu yang pertama yang kedua apa yang kedua daripada kedudukan apa nama ni uh, apa nama Artikel 5 clause 1 Dia beritahu apa Tiada seorang pun boleh diambil Nyawanya Atau dilucutkan kebebasan dirinya Kecuali mengikut undang-undang Lepas tu kat mana? And, lepas tu apa nama ni? Artikel 8 and class 1 dia bagi tahu apa? Semua orang adalah sama rata di sisi undang-undang dan berhak mendapat perlindungan yang sama rata di sisi undang-undang. So kalau kita baca keseluruhan perlembagaan, perlembagaan memang menjamin kedudukan layanan yang yang sama rata. Ha, cuma daripada sudut identiti Kan, hak istimewa orang Melayu, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan daripada sudut identiti saja. Kan, sebab tu kalau kita nak berjuang, kita kena ikut perlembagaan. Bukan boleh kita duduk main ikut suka kita sehingga kita menindas kepada bangsa yang lain. Tak boleh. Kan? Itu yang menyebabkan mereka boleh terkesan dengan ideologi yang dibawa oleh DAP dan sebagainya. Ideologi DAP ni mereka menggunakan kedudukan bangsa. Hakikat sebenarnya perjuangan mereka bukan untuk tu. And perjuangan mereka adalah untuk apa? Untuk mendapatkan kuasa. Dan untuk menubuhkan negara republik dan sebagainya. So kita jangan bagi mereka menang atas asas sebenarnya. Kalau kita bagi mereka menang atas asas perkawaman, kana kita sempitkan otak kita, kana kita terlampau takut dengan kedudukan apa nama kita akan regugad dan sebagainya orang kata apa dan sebagainya pada hakikatnya sekarang ni, ekonomi. Mereka pegang ekonomi. Walaupun kita pegang hak istimewa orang Melayu, kan mereka pegang ekonomi. Adakah kerana dengan hak istimewa orang Melayu tu orang Melayu boleh pegang ekonomi? Tak kan? Ha benda tu yang kita perlu lihat. Kalau kita nak berjuang tentang kedudukan bangsa kita kena memartabatkan bangsa kita dan kita kena pegang ekonomi. Kan kena buat macam depa buat. Kita kena pastikan rural development kan apa nama pembangunan luar bandar dan supaya orang luar bandar orang Melayu ni semua ada penempatan yang yang hebat-hebat dan sebagainya. Orang luar bandar ada pendidikan yang hebat-hebat kan -hebat. untuk melahirkan bangsa yang hebat-hebat itu perjuangannya kan. Tanpa menindas bangsa yang lain, tanpa menyentuh isu sentimen ini ha, dia sentuh tentang isu sentimen agama ha, Sedangkan Islam dah ajak lah Bagimu agamamu Bagiku agamaku So Tidak ada masalah Macam mana nak dakwah ha, Macam mana orang kata apa Berdakwah lah ha, Tetapi Tidak menghina agama dia ha, Tidak menghina kedudukan uh, Pandang Mani Dia punya kuil dia ha, ha. Tak tubuh negara republik Kena persetujuan majlis raja-raja Tak perlu persetujuan majlis raja-raja Perlukan dua per tiga Di dalam parlimen sahaja sebab apa? Kedudukan perkara 169. Haa, sedih sangkut haa. Eh? kedudukan perkara 169 Kita perlu tahu kedudukan perkara 169 Itu perjanjian Dan sebagainya antara bangsa yang dibuat sebelum hari merdeka Bagi maksud fasal 1 perjanjian 76 ha, Di dalam hurungan A Apa-apa treaty perjanjian dan convention Yang dibuat sebelum hari merdeka atau baginda ratu atau pendulu-pendulunya atau kerajaan United Kingdom. Bagi pihak kerajaan persekutuan atau mana-mana bahagiannya dengan sesuatu negara lain, hendaklah disifatkan sebagai satu treaty. Perjanjian atau convention antara persekutuan dengan negara yang lain itu. Maknanya semua perjanjian-perjanjian, kan? -perjanjian, kalau saya study bak bak treaty, apa nama perjanjian kita ni ada banyak lah. Kan? Kita ada perjanjian Ligo, Durbar, Pleno, kan? MacMichael, kan? Perjanjian gustavo beron di overbag semua per, apa nama apa nama ni perjanjian apa lagi kan the treaty of uh, Batavia agreement kan batavabi kan Batavavi agreement lepas tu apa benda banyak semua agreement ni hidup semua agreement ni hidup bukan kata agreement ni mati dan sebagainya tidak ada and then macam mana mereka nak hilangkan kuasa raja-raja Melayu sebelum perjanjian 1957 sebelum perjanjian persekutuan Sebelum perjanjian persekutuan, Raja-Raja Melayu telah menyerahkan kuasanya di bawah perjanjian apa? Mac Michael Treaty. Raja-Raja eh, Melayu telah menyerahkan apa nama, kuasa dia kepada perjanjian apa nama, Mac Michael. Eh, di bawah Treaty of Mac Michael. Sekiranya dia ubah tafsiran di, di dalam perlembagaan yang, meng, Abraham yang menghilangkan perjanjian persekutuan 1957. Habislah kedudukan Raja-Raja Melayu. Sebab tu saya kata ada ada banyak benda yang dalam perjan, di dalam perlembagaan dan juga international treaty yang kita tidak yang kita tidak orang kata apa apa nama selongkap dan tidak kaji tentang kedudukan dia. Dan sebagai contoh bentukkan Malaysia. Kan dia bagi tahu di, di dalam agreement kan agreement di dalam House of Lords di New Zealand dia bagi tahu sekiranya kan semenanjung dengan Malaysia pisah kan apa nama sekiranya semenanjung dengan Sabah dan Sarawak pisah maka apa yang akan berlaku? Kan maka akan, apa yang akan berlaku Impaknya. dia macam tu itu yang mereka cuba buat kan sebab ada banyak benda yang boleh menggadaikan sebab bila kita sebut tentang kemerdekaan kemerdekaan ini adalah perjanjian perjanjian kemerdekaan sebab tu kita proclaim kita proclaim di bawah apa kita proclaim di bawah the empire of the great britain perjanjian kemerdekaan tu di bawah perjanjian 1957 dan perjanjian boleh terbatal itu yang kita kena tahu kan perjanjian boleh terbatal pada bila-bila masa. Dan ada ketentuan sebab-sebab dia yang boleh dia terbatal. Akibat daripada perjanjian-perjanjian yang telah dibuat sebelum daripada tu. Ini adalah kedudukan perkara 169. Dia beritahu tentang benda tu. Dan sebab itulah kita kena berhati-hati. Kita kena berjaga-jaga. Sebab apa benda pun boleh berlaku berdasarkan International Treaty. Dan... Um... Eh macam saya saya kajilah tentang kedudukan perlembagaan ni kan. <laughs> Mungkin apa yang saya kata boleh refer lah dengan orang lain. Aku lah saya kata saya merapu kan. Anda boleh refer lah. Eh refer dulu dengan orang lain. Kan ha. Uh. Eh uh, Eliana Ramli uh, betul betul eh. Uh. Sebab kita dan kedudukan kita. Perjanjian tu kita kadang -kadang tahu. kemerdekaan kita adalah perjanjian. Itu tu yang saya pernah debat dengan Profesor Opsi dulu seorang nama apa saya lupa dah. Eh Ni kita bawah perjanjian. Ha, Abang Noah memang tak hanya jadi mimpi. Sebab itulah kita kena se sekat log ke orang. Ha. makan katak puru, makan serangga. Waktu maghrib dah lagi makcik lagi setengah jam. Ha, lagi setengah jam. So malam ni kita akan bincang lah. Ha, sebab tu saya setuju dengan apa yang dikeluarkan oleh Ketua Penerangan Bersatu Malaysia. Datuk Wan Saiful. Dia kata apa? Kita tak boleh main sentimen sama macam DAP. Kalau DAP nak buat tsunami Cina, tsunami India, kita tak boleh buat tsunami Melayu. Apa kita boleh buat? Kita kena buat tsunami Malaysia. Kalau kita buat tsunami Melayu, kita takkan menang. Sebab apa? Kita akan, walaupun kita menang di dalam pilihan raya, tetapi kerajaan tidak akan aman. Sebab apa? Sebab kerajaan akan berlaku macam mana zaman apa nama, Najib dulu. Hari-hari, Latifah Koya duk serang kerajaan. And isu perkauman, ambiga. Mereka akan bawa bersih dan sebagainya. Tidak akan selesai. Walaupun kita menang di dalam di dalam apa nama pilihan raya tetapi Malaysia tidak akan aman. Mereka akan bawa pelbagai sentimen, sentimen agama, sentimen bangsa kan buat perarakan bersih 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 dan sebagainya. Kan kita tidak akan aman. So kalau kita nak selesai masalah ni macam mana? Kita tidak boleh main macam mana dia pemain. Kalau DAP nak main dengan sentimen agama, kita kena main dengan sentimen yang keluar daripada sentimennya. Eh, nah kalau kita main juga atas tu, maka kita akan loss 100%. Kita, kita tak boleh. And then, perlembagaan sendiri pun tidak mengajak. Bukan kata perlembagaan. Agama Islam sendiri pun tidak mengajak. Sedang pun. Sedangkan tuan-tuan kita sendiri ditunjuk. Masa kita, apa nama, di dalam pandemik. Yang duk bagi bantuan. Yang duk bagi bantuan bukan orang Melayu. Abid Liu. And Abid Liu yang duk bagi. Adalah orang Melayu juga yang bagi. <laughs> Nanti ada orang Melayu dia marah pula. Abid Liu. Abid Liu, apa nama, dia bangsa apa? Dia bukan bangsa Melayu. Dan macam tu juga yang duk mempertahankan kedudukan orang Melayu di dalam sejarah kan di dalam perlembagaan sebelum ni bukan orang Melayu. Kan? Orang yang datangnya daripada bangsa Cina dan sebagainya. Macam Profesor Ho Kim, kan? Macam Profesor Rizwan Teh, ini membuktikan kan ini membuktikan bahawa kan mereka tak kisah pun tentang kedudukan identiti. Sebab mereka dah tahu identiti mereka. Eh mereka tahu. Kan, bila mereka India, identiti mereka adalah benua India. Kan, bila mereka Hina, identiti mereka adalah kan, tanah besar. Hina dan sebagainya. Tetapi apa yang mereka nak hari ini adalah pengiktirafan. Mengiktiraf mereka. Kan, kan. Apa pandangan Hang Syafiq tentang PN di bawah Datuk Seri Muhyiddin Yassin? Datuk Seri ke Tan Seri ya? Eh? Kan? Hansi Sri Muhyiddin Yassin kot. Kan? Ha. Salah tu. Kan? Hansi Sri Muhyiddin Yassin. Ha. ikut perlembagaan Ibn Liu boleh ditafsir sebagai Melayu. Mana boleh tafsir? Han ikut suka hang tafsir perlembagaan. Apa yang boleh ditafsir dia sebagai Melayu? Dan nah, cuba beritahu. Kan? Ha. Apa yang boleh ditafsir dia sebagai seorang Melayu? Ha, ni nak beritahu lah dia tak faham perlembagaan ni. Apa yang boleh ditafsir dia sebagai seorang Melayu? Eh? Skateboard. Dia tetap Cina. Dia mana boleh jadi Dia mana boleh jadi Melayu? Kan, benar, -benar ni saya pernah berdebat dengan seorang profesor UM. Dia kata kalau orang Cina masuk Islam dia akan jadi Melayu. Mana boleh dia jadi Melayu? Kan, mana dia boleh jadi Melayu? Ah uh, 160, 160, clause 2. Kan, takserverId apa nak taksiran bagi orang Melayu. Orang Melayu artinya seorang yang menganuti agama Islam, lazim bercakap bahasa Melayu menurut adat Melayu. Dia sebut dan ataupun atau. Dia sebut dan kan, dan mesti bercakap bersama atau boleh And, kalau dia sebut dan. Dan maknanya mestilah dibaca bersama. Dan. Yang lahir sebelum hari merdeka di persekutuan atau Singapura. Atau yang lahir sebelum hari merdeka dan ibu bapanya telah lahir di persekutuan. Atau di Singapura. Atau yang pada hari merdeka berdomisil di persekutuan atau di Singapura. Atau. Ialah zuriat seseorang yang sedemikian. Kan? Macam <laughs> mana dia boleh jadi Melayu? Kan? <laughs> Aduh. Kan? Haa. Uh. Uh, sambung malam ni. Itulah pasal dia. Ya, sambung malam ni. Eh? Mu'alaf ter yang terbaik. Abid eh, liu. Orang Melayu pun tak macam dia. Eh? sebab itulah kita kena ni. Okey, tuan. Eh? Lah dah tunjuk pukul okay, tujuh. Tuan, eh? Malam ni kita sambung. Eh? Jadi, saya nak bagi tahu kepada India yang Muslim. Yang, yang di luar sana. Eh? Uh, jadi, bersatu menjamin kedudukan anda. Eh? And, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.